الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Yang dikasihi lagi dimuliakan Tuan Imam dan Bilal bertugas pada malam ini, dan seterusnya kepada seluruh kaki tangan Masjid Negara, Ustaz Zahir kita, seterusnya kepada tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat, rakan-rakan sedang jemaah maghrib yang dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kasih dan sayang daripada Allah, pada saat, detik dan waktu ini kita masih lagi diberi kesempatan waktu oleh Allah untuk kita dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita ini, dan mudah-mudahan kehidupan kita ini senantiasa kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana hakikatnya, saya, tuan-tuan dan puan-puan, kita semua adalah warga akhirat. Kita bukan warga dunia. Makin lama makin dekat dengan kita. Kita hanya tahu tarikh lahir, kita tidak tahu tarikh mati kita. Kita baru saja masuk bulan Muharram, maknanya kita baru masuk tahun baru Hijrah. Biasanya bila masuk tahun baru ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita merasakan umur kita bertambah setahun lagi. Tapi hakikatnya umur kita bukan bertambah, tetapi umur kita berkurang setahun lagi. Mengapa demikian? Kerana setiap daripada kita, Allah telah tetapkan ajal. Apa makna ajal? Tempoh berapa lama kita hidup. Kalaulah ajal saya 63 tahun, ikut umur Nabi, saya lahir tahun 63, bermakna umur saya sekarang 59 tahun. 63 tolak 59, tinggallah 4 tahun. Tetapi kalau kita nak ikut umur Nabi, Nabi ikut tahun Islam. Jadi kalau kita nak betulkan umur kita supaya selari dengan tahun Islam, kita kena tambah 2 tahun lagi. Jadi 59 tambah 2, tinggal berapa? Jadi berapa tuan-tuan? Jadi 61 tahun. Jadi 63 tolak 61, tinggallah 2 tahun. Dan bila masuk tahun 1444 Hijrah, bila masuk tahun baru, saya bukan tambah setahun, tapi saya kena tolak setahun. Tinggallah 1 tahun lagi. Dalam 1 tahun ada 12 bulan. Bulan demi bulan yang mendatangi kehidupan kita bukan menambahkan umur, tetapi mengurangkan umur kita sampailah kepada bulan terakhir kita. Dalam 1 bulan ada 4 minggu,
minggu demi minggu yang berlalu membawa kita kepada minggu terakhir kita. Satu minggu ada 7 hari. Hari-hari yang mendatangi kehidupan kita, menghakis, menggigit, memamah umur kita, sehinggalah sampai kepada hari yang terakhir. Dalam satu hari ada 24 jam. Jam demi jam yang melalui kehidupan kita, yang mendatangi kehidupan kita, menggigit, memamah, menghakis umur kita, membawa kita kepada jam yang terakhir. Satu jam ada 60 minit. Minit demi minit yang mendatangi kehidupan kita, menghakis, memamah, menggigit umur kita, sampailah kepada saat, sampailah kepada minit yang terakhir. Satu minit ada 60 saat. Akhirnya saat demi saat yang berlalu itu menghakis, menggigit, memamah umur kita, sampailah kepada saat yang terakhir. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita menjalani kehidupan kita, pasti kita semua perlu ingat bahawa hakikatnya kita hanya tahu tarikh lahir kita. Kita tidak tahu tarikh mati kita. Kita tak tahu bilakah saat terakhir kita. Maka marilah sama-sama, apabila kita masih lagi hidup, kita manfaatkan the balance of our life, baki hayat kita yang masih ada ini dengan sebaik-baiknya. Jadi dengan semangat itu, marilah sama-sama kita teruskan siri kuliah maghrib kita ini, dan marilah kita mulakan dengan membaca suratul Fatihah, dan kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, mereka-mereka yang meneruti sahabat hingga hari kiamat. Tidak ketinggalan kepada kedua ibu dan ayah kita, guru-guru kita, para pemimpin, para pimpinan, para ulama kita, seterusnya kepada umat Islam yang lain, waimah yang masih hidup maupun yang telah mati. Khusus kepada pengarang kitab kita, iaitu Hadrat Syekh Al-Muhaddis Profesor Dr. Said Muhammad Ibnu Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan ilmu beliau melalui kitab beliau yang kita jadikan sumber rujukan untuk kuliah maghrib kita ini, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita masih lagi membicarakan mensyukuri segala nikmat. Dan pada pertemuan kita yang lalu, iaitu pada bulan lepas, kita telah lihat bahawa makna kesyukuran ialah seorang hamba itu mengetahui bahawa seluruh nikmat yang dimilikinya, sama ada yang zahir ataupun batin, adalah daripada Allah. Jadi ini perkara asas yang perlu kita letakkan dalam minda, dalam hati kita, bahawa hakikatnya tidak ada apa-apa yang berlaku secara kebetulan. Tidak ada apa-apa yang berlaku dengan sendiri. Semua perkara berlaku hakikatnya mengikut pentadbiran, kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita faham akan perkara ini, maka mudah untuk kita bersyukur kepada Allah. Tetapi bila kita tidak melihat bahawa hakikatnya semuanya daripada Allah, maka yang akan berlaku, kita akan melihat apa yang berlaku adalah hasil daripada kepandaian kita, kebolehan kita, kecerdikan kita, kerajinan kita. Dan akhirnya kita menjadi hijab, menjadi blockers, menjadi penghalang untuk kita kenal Allah, untuk kita mentakarubkan diri kita kepada Allah. Sebab itu penting tuan-tuan, kita memahami bahawa hakikat kesyukuran itu ialah
kita kena sedar, kita kena insaf bahawa hakikatnya apa saja yang datang dalam kehidupan kita ini hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Terdapat bermacam-macam bentuk kesyukuran, di antaranya ialah bergembira dengan kewujudan segala nikmat yang menjadi wasilah untuk melakukan ketaatan kepada Allah dan mencapai takarub dengannya. Jadi pada pertemuan yang lalu kita telah bincangkan tentang penting untuk kita memahami bahawa apabila kita bersyukur ni maknanya kita gembira. Gembira dengan apa yang Allah kurniakan kepada kita, dan kesyukuran kita tadi, kegembiraan kita tadi, kita terjemahkan dengan menjadikan nikmat itu atau apa yang kita dapat tadi sebagai wasilah, maknanya sebagai alat, sebagai tools, sebagai mekanisme untuk menjadi katalis ke arah mendekatkan kita lagi kepada Allah dengan melakukan amal-amal yang soleh, dengan melakukan ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kemuncak daripada kesyukuran adalah mentakarubkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antaranya lagi dengan memperbanyakkan mengucap syukur kepadanya dan memujinya dengan lidah. Jadi bukan hanya kita terjemahkan ketaatan, ketundukan dalam bentuk amalan, tetapi juga melalui lidah kita dengan membanyakkan mengucap syukur, dengan menggunakan lidah kita ke arah kebaikan, dan ungkaplah zikir-zikir yang membawa kita kepada syukur kepada Allah. Di antaranya lagi ialah melakukan amal ketaatan kepada Allah dan meminta pertolongan dengan nikmat-nikmat Allah untuk mentaatinya, serta meletakkan nikmat-nikmatnya pada tempat yang disukainya. Ini adalah kemuncak kesyukuran. Jadi kita lihat kata pengarang, penting untuk kita dalam konteks bersyukur kepada Allah ialah melakukan amal ketaatan kepada Allah dan meminta pertolongan. Maknanya we have to ask Allah. Kita kena rayu Allah, doa pada Allah supaya Allah beri kita kekuatan untuk kita manfaatkan nikmat-nikmat anugerah Allah tadi ke arah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Meletakkan nikmat-nikmat itu di tempat-tempat yang Allah suka. Sebab itu orang bertakwa adalah orang yang sentiasa berfikir bagaimanakah, how in every minute, how in every second Allah can happy with me. Bagaimana Allah boleh gembira dengan saya, bagaimana Allah boleh reda dengan saya. Maka dia gunakan semua nikmat anugerah Tuhan tadi ke arah untuk menyukakan Allah. Kata pengarang, ini adalah kemuncak kesyukuran. Baik, mari sama-sama kita sambung untuk pertemuan kita pada kali ini. Jangan bersikap takabbur dengan nikmat-nikmat yang dicurahkannya, dan jangan bermegah-megah dengannya kepada hamba-hamba Allah yang lain. Masya Allah, tuan-tuan, subhanallah. Jangan bersikap takbur dengan nikmat-nikmat yang dicurahkannya, dan jangan bermegah-megah dengannya kepada hamba-hamba Allah yang lain. Subhanallah. Jadi apa yang Allah berikan kepada kita, apa yang ada pada kita, tuan-tuan, kita ada kerja yang baik, kita ada rumah yang cantik, kita ada kenderaan yang bagus, ya. Masya Allah. Jangan sekali-kali kita lupa bahawa hakikatnya itu adalah daripada Allah. Sebab bila kita lupa bahawa hakikatnya itu adalah anugerah daripada Allah, kita mudah sombong, kita mudah lupa diri, ya. Akhirnya jadi takbur. Tuan-tuan, kita lihat sifat takbur ni adalah sifat iblis. Bagaimana Allah SWT perintahkan kepada malaikat, wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ingat tatkala kami perintahkan kepada malaikat, usjudu li Adam, sujud semua pada Adam. Fasajadu, semua sujud. Illa
iblis, kecuali iblis. Allahu Akbar. Tuan-tuan, iblis ni nama asalnya Azazil. Dia adalah guru kepada malaikat. Mana Allah kurniakan, Allah anugerah dia kelebihan, iaitu dia diberi ilmu oleh Allah sehingga mampu untuk menjadi guru kepada malaikat. Dan yang kedua, tidak ada 1 inci muka bumi ini yang tidak menjadi tempat sujudnya. Jadi asbab ilmu yang dia ada, asbab amal yang banyak yang dia punya, timbul rasa takbur. Aba wastakbara, dia enggan untuk sujud dan dia takbur, sombong, bongkak, tuan-tuan. Plus dengan bukan hanya rasa hebat ilmu yang dia ada, amal yang dia punya, plus dengan dia dijadikan Allah daripada api sedangkan Adam daripada tanah. Maka sifat inilah sebenarnya yang dia bawa kepada anak cucu Adam untuk menipu daya anak-anak Adam ini. Peringkat awal dia usahakan kita supaya kita tidak beramal, tetapi bila kita beramal dengan amal-amal yang baik, dengan amal-amal yang betul, tuan-tuan, dia rosakkan amal kita dengan rasa riak, ujub, sum'ah, sombong, takbur dengan amal kita. Jadi sebab itu pesan pengarang dalam rangka untuk kita menterjemahkan kesyukuran kita kepada Allah, jangan bersikap takbur dengan nikmat-nikmat yang dicurahkannya. Apa yang Allah beri pada kita? Ilmu yang Allah beri pada kita, kelulusan yang Allah beri kepada kita, tuan-tuan ya. Allah beri kita kehidupan yang baik, ya, rezeki yang baik, kerja yang baik, gaji yang bagus, kan? Jangan sampai kita lupa bahawa hakikatnya itu daripada Allah. Jadi sepatutnya lawan takbur adalah tawaduk. Kita sentiasa merendah diri, ya. Hakikatnya kita tak ada apa-apa. Ya, sebab itu tuan-tuan, untuk mendapat sifat tawaduk ni, sebenarnya kita kena senantiasa tengok orang atas, jangan tengok orang bawah. Sebab bila kita tengok orang bawah, kita akan mudah jadi takbur. Dalam masalah kehidupan dunia ni, tuan-tuan ya, kalau kita lihat, kita dituntut untuk melihat orang bawah dalam urusan dunia kita. Maknanya kita ada kereta, tengok orang tak ada kereta. Kita ada kerja, tengok orang tak ada kerja. Ya, kita ada rumah, tengok orang tak ada rumah. Apa akan berlaku bila tengok orang bawah? Kita akan menjadi bersyukur dengan apa yang ada. Tapi dalam konteks kehidupan akhirat, dalam konteks amal, dalam konteks takwa, kita dituntut untuk jangan lihat orang bawah, tapi lihat orang atas. Sebab bila kita lihat orang bawah, kita jadi sombong. Maksudnya begini, contoh tuan-tuan ya, kita salat, kita orang yang menjaga salat. Jangan pandang orang yang tak salat. Jangan lihat orang yang tak salat, kan? Jangan lihat orang bawah kita. Jadi bila kita lihat orang bawah kita, mana orang yang lebih teruk daripada kita lah, tak salat, buat dosa, maksiat. Jadi kita akan rasa apa? Kita rasa kita ni hebat, kita rasa kita ni bagus. Maka yang akan timbul adalah takabur. Yang akan timbul adalah sombong, bongkak dengan amal. Wahal Allah yang beri kita kekuatan untuk amal. Allah yang beri kita nikmat itu, tuan-tuan. Sebenarnya kita nak sembahyang, tuan-tuan, hayya 'alas salah, kata Bilal, mari sembahyang. Apa kita kata? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita membuat penafian secara total di hadapan Allah. Ya Allah, aku tak ada daya, aku tak ada upaya ya Allah untuk salat, untuk rokok, untuk sujud, Allahu Akbar, untuk baca Fatihah. Tak mampu kita, tuan-tuan, kalau Allah tak beri kekuatan, ya? La haula wala quwwah. Hakikat kita tak mampu nak buat apa pun kalau Allah tak bantu. Nak angkat kelopak mata ni pun tak boleh, tuan-tuan, kalau Allah tak beri kita kekuatan. Jadi apa yang nak kita rasa hebat, yang nak kita rasa sombong dengan apa yang kita ada. Hakikatnya anugerah daripada Allah, pemberian daripada Allah, kurniaan Allah kepada kita. Jadi jangan tengok orang bawah.
Sebab kita tak tahu. Mungkin zahir kita nampak, Masya Allah dia ni teruknya. Dia mungkin malam hari dia bangun, Masya Allah, malam hari hebat amalan malam dia. Dia belakang kita, kita tak tahu dia mungkin baca Quran, berzikir. Kita tak tahu, tuan-tuan. So don't judge the book from the cover. Jadi yang penting sebenarnya kita kena tengok diri kita. Dan untuk maju dalam amal, untuk maju dalam taat, tengok orang atas. Siapakah orang atas? Pertama, tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bila kita tengok Rasulullah, kita akan rasa kita ni tak ada apa-apalah, tuan-tuan. Bila kita tengok bagaimana kehidupan Nabi, amal Nabi, tuan-tuan, kan, kita rasa kita ni tak ada apa-apalah, tuan-tuan. Nabi SAW kita lihat malam harinya senantiasa bagi dia bangun, tuan-tuan. Bengkak-bengkak kaki Nabi beribadat. Allah. Setiap malam Nabi beristighfar, mohon keampunan daripada Allah. Walaupun dia maksum, dia tak ada dosa, tuan-tuan. Basah janggut Nabi dengan air mata. Allahu Akbar. Kita ni banyak dosa, tuan-tuan, ya? Tetapi keadaan kita seolah-olah kita tak berdosa. Kurang amal kita. Jadi kita sebenarnya apa yang ada pada kita masih jauh daripada kesempurnaan sebenarnya. Nabi yang maksum, Nabi yang merupakan Habibullah, tak pernah rasa hebat dengan dirinya. Tak pernah rasa dirinya bagus, sempurna, tuan-tuan. Sebab itu Nabi satu hari tak kurang 100 kali Nabi beristighfar, mohon keampunan daripada Allah. Mengapa, tuan-tuan? Nabi tak ada dosa, tapi rasa berdosa Nabi cukup tinggi. Jadi bila kita tengok orang atas, kita akan rasa kita ni tak ada apa-apa. Ya. Kedua siapa, tuan-tuan? Tengok para sahabat. Bila tengok para sahabat ni, tuan-tuan, bila sebut sahabat, kalau kita baca buku sahabat, di hujungnya ada RA, maknanya radhiyallahu anhum. Allah reda kepada mereka, tuan-tuan. Subhanallah. Kita mungkin ada BA, kita mungkin ada MA, tuan-tuan. Sahabat tak ada BA, sahabat tak ada MA, tuan-tuan. Tetapi sahabat ada RA. Allah jamin mereka. Kata Nabi, ashabil qal nujum, sahabat-sahabat aku seperti bintang-bintang di langit. Kamu ikut satu saja, kamu akan sampai ke syurga. Cuba tengok sahabat, tuan-tuan. Walaupun mereka dah dapat begitu jaminan yang begitu, tuan-tuan, tapi kehidupan mereka bagaimana? Tak pernah rasa hebat, tak pernah rasa diri mereka hebat. Jauh lagi daripada takbur, sombong, bongkak, tuan-tuan, dengan apa yang Allah kurniakan padanya. Allahu Akbar. Sentiasa hidup dalam keadaan takut dan harap pada Allah. Macam Abu Bakar kita lihat, bila dia duduk, dia sering menangis, tuan-tuan. Dia bila tengok burung-burung yang terbang, dia tengok pokok-pokok, tuan-tuan, kan, yang menghijau, dia nangis. Sahabat tanya, mengapa kamu nangis, wahai Abu Bakar? Kamu tengok burung-burung itu, tengok pokok-pokok ni. Bila dia mati, habis cerita dia. Tapi Abu Bakar, dia akan dibangkitkan semula selepas matinya. Dan apa yang dia buat dekat dunia ini akan dibalas oleh Allah, tuan-tuan. Di para sahabat, Masya Allah. Jadi bila kita tengok orang atas kita, kita akan rasa kita ni tak ada apa-apa lah, tuan-tuan. Yang nak kita sombong, nak kita rasa bongkak, kan? Begitu juga kita lihat siapakah selepas sahabat, para tabi'in. Tabi'in. Zaman inilah lahirnya ulama-ulama yang muktabar. Tengok ulama-ulama muktabar, bagaimana kehidupan mereka, tuan-tuan, ya? So Imam Al-Ghazali, tuan-tuan, pagi tadi saya tengok, ya, berkaitan dengan beliau. Imam Ghazali ni, tuan-tuan, dia mati umurnya 55 tahun, tuan-tuan. 55 tahun. Saya sekarang 59. Tak ada satu kitab pun yang saya tulis. Tak ada satu buku pun yang saya buat, tuan-tuan, kan. Imam Ghazali kita lihat, subhanallah, banyak kitabnya. Dan kitab Ihya Ulumuddin tu, tuan-tuan, menjadi rujukan sampai sekarang. Allahu Akbar. 55 tahun, tuan-tuan, meninggal dunia. Maknanya berkat ilmunya. Jadi kita kena tengok orang-orang atas ni, kita rasa kita tak ada apa-apa dah, tuan-tuan. Kita tak ada apa-apa. Dan Imam Ghazali diiktiraf sebagai mujaddid abad yang kelima, tuan-tuan. Dan satu abad ada satu mujaddid. Imam Ghazali ini diiktiraf sebagai mujaddid yang pada kurun yang kelima. Allah. Imam Syafi'i kita lihat, tuan-tuan. Allah.
Umur 2 tahun mak dia dah hantar dia daripada Palestin pergi ke Mekah, tuan-tuan. Umur 2 tahun. Umur 7 tahun dah hafiz Quran. Allah. Umur 15 tahun dia jadi mufti, tuan-tuan. Dia dah layak untuk memberi fatwa. 15 tahun. Hanya keberkatan ilmu. Jadi bila kita tengok orang atas ni, kita tak ada apa-apa lah, tuan-tuan. Ya kan? Kita tak ada apa-apa sebenarnya. Jadi barulah kita akan ada sifat tawaduk bila melihat orang yang di atas. Yang jadi takbur ni bila tengok orang bawah. Kita ada ilmu, tengok orang tak ada ilmu. Kan? Kita rajin pergi masjid, tengok orang tak rajin pergi masjid. Kita rajin berzikir, tengok orang yang malas berzikir. Apa akan berlaku bila tengok orang bawah? Kita rasa kita hebat, kita rasa kita bagus, kan? Akhirnya sifat yang akan timbul adalah riya, ujub, sum'ah, kan? Takbur akan datang. Dan pantangnya orang ni apa, tuan-tuan? Dikritik, ditegur. Ya? Bila dikritik, ditegur, dia akan Masya Allah, melenting, tuan-tuan. Sebab dia rasa dia dah hebat, dia dah bagus. Allahu Akbar. Jadi kita doa supaya kita dijauhkan Allah daripada sifat yang sedemikian. Jadi kata pengarang, jangan bersikap takabur dengan nikmat-nikmat yang dicurahkannya. Dan jangan bermegah-megah dengannya kepada hamba-hamba Allah yang lain. Tuan-tuan ni, kita lihat nikmat ni bukan hanya dalam bentuk harta, pangkat, kedudukan, ya. Amal itu pun nikmat. Kan? Kita dapat beramal itu juga nikmat. Dapat baca Quran, ya, dapat berzikir, dapat bangun malam, kan? So jangan kita bermegah sehingga timbul sombong dengan amal. Sebab itu kata Imam Ghazali, penyakit orang beramal rasa hebat dengan amalnya. Allah. Sebab itu dalam kita beramal ni, tuan-tuan, kita kena pastikan kita beramal bukan supaya orang nampak kita baik, bukan supaya orang nampak kita bagus, bukan supaya orang nampak kita ni warak, bukan supaya orang nampak kita ni alim, bukan supaya orang nampak kita ni hebat, bukan supaya orang nampak. Kalau ada lintasan itu, kita kena delete, kita kena padam, kita kena betulkan, tuan-tuan. Kita beramal ini kerana Allah. Kan orang nampak ke, orang tak nampak ke, orang puji ke, orang tak puji ke, kita konsisten, kita istiqamah di dalam mentakarubkan diri kita kepada Allah. Jadi jangan kita bermegah-megah membuat amal. Kadang-kadang kita lihat ini berlaku dalam kehidupan kita manusia ni. Jadi kita kena berhati-hati dengan tipu daya syaitan. Sebagaimana saya katakan tadi, peringkat awal dia berusaha untuk kita tak beramal. Tapi bila kita beramal, dia rosakkan amal kita. Dengan rasa hebat, rasa bagus. Ya. Kadang-kadang tuan-tuan kita bangun malam, dah bagus dah kita bangun malam 3-4 pagi tu. Tiba-tiba kita ambil handphone, kita WhatsApp, salam tahajud. Okey, mengapa kita WhatsApp tu? Untuk apa kita WhatsApp tu, tuan-tuan, kan? Kalau dalam hati kita supaya orang tahu kita ni hebat, supaya orang nampak kita ni bagus, supaya orang tahu kita ni bangun malam, supaya orang ni bahaya. Amal kita ni, tuan-tuan, ada yang perlu disyiarkan, ya. Contoh kita sembahyang fardu, ini kena syiar, kena azan berjemaah, ini kena syiar. Ada masjid yang masya-Allah yang tersergam, kena disyiarkan. Tapi ada amal yang kena disembunyikan, kan? Seperti tahajud. Ini amal yang tak dituntut untuk kita syiarkan, tapi kita sembunyikan. Itu antara kita dengan Allah saja. Antara kita dengan Allah saja. Allahu Akbar. Jadi jangan kita bermegah kepada hamba-hamba Allah yang lain. Sebab kita tak tahu, tuan-tuan, ya. Mungkin mereka lebih hebat daripada kita. Nampak zahir mereka biasa-biasa saja, kan? Tetapi Allah Akbar, mungkin mereka lebih hebat daripada kita. So don't judge the book from the cover. Jadi hakikatnya kita tak tahu. Yang tahu hanyalah Allah. Jadi yang penting kita belajar tasawuf, tuan-tuan, ya, bukan untuk scan orang. Bukan nak tengok orang, dia tu tak ikhlas lah, dia tu riak lah. No. Kita belajar tasawuf untuk scan diri kita sendiri, kan? Untuk lihat hati kita ni sendiri, tuan-tuan. Orang kita tak tahu.
Kita tak tahu, ya. Masya-Allah. Mungkin mereka kita nampak biasa-biasa tapi rupanya wali Allah. Allah Akbar, kita tak tahu. Subhanallah. Jadi kita kena bersangka baik dengan semua orang. Jangan bersikap melampaui batas dan melakukan kezaliman. Kalau Allah beri kita nikmat dalam bentuk harta, pangkat, kedudukan, kuasa, tuan-tuan kan, jangan kita bersikap melampaui batas. Kita ada orang bawah, kita zalimi mereka, cakap kasar, maki, hamun, sumpah, serana, kan. Allahu Akbar. Kadang-kadang ada orang dengan pangkat ni ada, tuan-tuan, mudah mulut dia bila marah tu mencarutlah, makilah, dan sebagainya. Ambil fail tak puas hati, campak je, tuan-tuan. Allahu Akbar. Tuan-tuan, ini pesan pengarang, jangan bersikap melampaui batas. Ada masalah, bincang baik-baik, kan? Ada masalah, bincang baik-baik. Mungkin kita tak sempurna, mungkin dia tak faham, mungkin berlaku communication breakdown, kan? Jadi arahan-arahan kita kena jelas, kena heart to heart talk, tuan-tuan, kan? Dan sentiasa kita memudahkan, yasir wala tu'asir, memudahkan, jangan kita menyusahkan. Masya-Allah, jangan bersikap melebihi dan melakukan kezaliman. Bila Allah beri kita nikmat berbentuk kekuasaan, pangkat, kehidupan yang hebat, kan, jangan kita zalim, jangan kita melampaui batas. Sesiapa yang melakukannya, Allah Akbar, ini bahaya, tuan-tuan. Sesiapa yang melakukannya, kata pengarang, maka dia telah mengkufuri nikmat Allah dan tidak mensyukurinya. Allah Akbar. Jadi bila Allah beri kita pangkat, kedudukan, harta, jabatan, kan, jadi sepatutnya bila kata orang tua apa, tuan-tuan, hiduplah seperti padi, kan, lagi berisi lagi tunduk, kan, bukan macam ayam telur sebiji rio sekampung. Masya-Allah, bangga, hebat, kokokannya, dan sebagainya. Subhanallah. Yang kita risau, dan sesiapa yang melakukannya maka dia telah mengkufuri nikmat Allah dan tidak mensyukurinya. Kekufuran adalah penyebab ditarik suatu nikmat. Allah, la in syakartum li azidannakum, kan? Bila kita bersyukur, Allah akan tambah nikmat. Bila kita tak bersyukur, apatah lagi bila kita tak bersyukur, kita kufur pula dengan nikmat yang Allah beri tadi, maka mafhum mukhalafah pada ayat tadi, Allah akan tarik nikmat. Nauzubillah, tuan-tuan. Jadi kata pengarang, kekufuran adalah penyebab ditarik suatu nikmat dan akan diganti dengan nikmat dan azab. Nikmat yang baiklah, nikmat yang buruk akan digantikan dengan yang buruk dan azab. Sebab itu, tuan-tuan, apabila kita lihat contoh hari ini, tuan-tuan, kita lihat harga barang naik, kan. Tadi saya singgah petang tadi, saya ada kuliah Zuhur tengah hari tadi, di on the way balik tu saya singgah kedai beli goreng-goreng ni. Tuan-tuan, kuih 3 keping RM2, kan. Saya kata 3 keping RM2. Mahal, mahal lah, cik. Sekarang harga barang naik. Memang sekarang ni, tuan-tuan, kita terasa, kan, harga barang naik. Tuan-tuan, semua ini berlaku, bukan berlaku dengan sendiri. Semua berlaku dengan kehendak Allah. Jadi kita kena faham, bila sesuatu perkara yang mana dia balik pada amal kita, maksudnya bila amal kita baik, maka Allah turunkan rahmat, tuan-tuan, keberkatan. Tapi bila amal kita buruk, yang Allah turun adalah tempias kemurkaannya. Jadi kalau harga naik, barang naik, inflasi, perpecahan, perbelahan, pergaduhan antara kita, tuan-tuan, ni maknanya kita kena lihat mengapa ini berlaku, mengapa Allah turunkan tempias kemurkaannya pada kita. Maknanya kita kena lihat amal kita, something wrong dengan amal kita. Something ada yang tak kena dengan amal kita. Sebab bila amal kita betul, Allah akan buat keputusan untuk turunkan yang baik, keberkatan, rahmat, kasih sayangnya. Tapi bila amal kita rosak, yang Allah turunkan adalah tempias kemurkaannya. Jadi untuk kita betulkan apa yang berlaku hari ini, tuan-tuan, kita betulkan amal. Dan antara amal yang penting adalah mensyukuri.
nikmat-nikmat yang Allah beri pada kita. Kata barang ini tadi tuan-tuan ni, bila kita tak bersyukur maka Allah tarik nikmat dan diganti pula dengan azab. Nauzubillah. Tuan-tuan ni, yang terkini kita dikejutkan dengan penghinaan kepada Islam. Ini isu terbaru tuan-tuan kan. Kalau dulu yang buat orang bukan Islam, tapi sekarang ini kita dikejutkan tuan-tuan kan, tersentak kita ya, yang melakukannya adalah orang-orang Islam, anak-anak kita tuan-tuan ya kan. Allahu Akbar. Jadi kita kena lihat, kita kena fikir mengapa ini berlaku. Tidak ada apa-apa berlaku secara kebetulan. Kita kena lihat balik sejauh manakah kita mensyukuri nikmat yang Allah beri pada kita. Jadi salah satu tanda kita bersyukur kepada Allah adalah dengan mempertingkatkan iman dan amal kita, takwa kita. Dan dalam konteks kita sebagai umat Islam, tuan-tuan, kita kena faham bahawa untuk kita bersyukur sebagai orang Islam, kita kena lihat apakah tugas kita yang sebenar. Sebab hari ini ramai umat Islam telah keliru dengan tugas, peranan dan tanggungjawab kita, sehingga kita abaikan. Maka yang turun adalah kemurkaan Allah. Jadi bagilah sama-sama tuan-tuan dan puan-puan kita betulkan bagi hayat kita di awal tahun baru ni, insya-Allah, untuk menjadi orang-orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah. Sekiranya demikian yang saya dapat sampaikan pada malam ni, mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya mohon maaf kalau salah silap terkasar bahasa. Semoga jumpa lagi. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga nanti, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilmi, hiasilah kami dengan adab dipekerti yang baik, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan takwa, wa jamilna bil afiyah, cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Allahumma Rabbana innana amanna, ya Allah kami telah beriman kepadamu, ya Allah. Faghfir lana zunubana, mohon apalah kiranya engkau sudi mengampuni seluruh dosa-dosa kami. Allahumma ighfir lana, ya Allah ampunilah dosa kami, wali abaina, dosa ayah kami, wali ummahatina, dosa ibu kami, wali muslimin wal muslimat, dan dosa seluruh umat Islam yang lain. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah kurniakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripadamu. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim, walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditutup dengan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanallah.